Selamat sejahtera dan selamat kembali belajar ke channel Cikgu Tan. Hari ini Cikgu ingin sambung pelajaran untuk geografi tingkatan 1, bab 5, bumi. Pada video ini, Cikgu akan sentuh 5.4 kesan pergerakan bumi. Baiklah, sebelum itu pelajar jangan lupa tekan subscribe untuk sokong Cikgu. Marilah kita lihat apakah kesan pergerakan kerak bumi. Permukaan bumi terdiri daripada lapisan kerak bumi yang dikenali sebagai crust. Pelajar lihat yang garisan merah itu adalah crust kita. Jika lihat gambar rajah ini, satu keping itu adalah crust bumi seperti yang pelajar pernah main puzzle. Dia macam puzzle kita. Kita cuba lihat peta crust itu. Baik, yang pelajar nampak ini, yang garisan hitam ini ialah yang memisahkan setiap satu crust, ataupun kita boleh mengenalinya sebagai plat tektonik. Plat tektonik ini boleh dibahagi kepada dua. Satu ialah, pelajar cuba lihat yang warna orange itu, semua ialah dikenali sebagai plat daratan. Manakala yang berwarna biru semua ini adalah dikenali sebagai plat lautan. Jadi plat tektonik ada dua, iaitu plat daratan dan plat lautan. Baiklah, lapisan plat bumi ini adalah berada di atas lapisan mantel. Pengaruh arus perolakan di lapisan mantel ini telah menyebabkan plat bumi bergerak. Baik, terdapat dua cara pergerakan plat bumi kita, iaitu satu dikenali sebagai proses pertembungan, satu lagi ialah proses pencapahan. Proses ini seterusnya telah menyebabkan pelbagai kesan kepada pembentukan muka bumi kita. Baiklah, kita lihat yang pertama, iaitu hanyutan benua. Pada 225 juta tahun dahulu, semua benua kita adalah bergabung. Dengan pencapahan atau pemisahan plat, maksudnya plat itu bergerak, telah menyebabkan berlakunya perubahan kedudukan benua. Walaupun proses ini terjadi dengan sangat perlahan, dia mengambil berjuta-juta tahun. Tetapi ahli sains membuktikan kemungkinan kedudukan benua pada masa sekarang adalah kesan daripada hanyutan benua. Kesan pergerakan kerak bumi yang kedua ialah pembentukan gunung lipat. Pergerakan dan pertembungan plat bumi akan menyebabkan berlakunya pembentukan gunung lipat. Pergerakan dan pertembungan itu berlaku apabila terdapatnya daya mampatan pada kerak bumi. Tolakan serta himpitan dua plat dari arah bertentangan akan menyebabkan kerak bumi termampat, seterusnya membentuk banjaran gunung lipat. Banjaran tertinggi di dunia Himalaya juga terbentuk dengan cara yang sama. Ia terbentuk apabila plat yang membawa India bertembung dengan plat Eurasia. Untuk jutaan tahun, kerak bumi terlipat melebihi 5 batu tinggi. Hari ini, banjaran Himalaya terus meninggi disebabkan plat India terus menekan plat Eurasia. Ini semua adalah contoh gunung lipat. Seterusnya, kita lihat kesan pergerakan gerak bumi yang ketiga,
yaitu pembentukan gunung bongkah. Pergerakan dalam kerak bumi kadangkala akan menyebabkan retakan atau gelinciran atau sesaran berlaku. Daya tegangan dan mampatan yang seterusnya akan menyebabkan lapisan batuan teranjak ke atas atau ke bawah. Bahagian kerak bumi yang teranjak ke atas dikenali sebagai gunung bongkah. Bahagian kerak bumi yang tergelincir ke bawah terbentuk lurah gelinciran. Baiklah pelajar-pelajar, seterusnya kita lihat pengaruh arus perolakan yang di lapisan mantel ini telah menyebabkan perak bumi bergerak. Jadi, kesan yang seterusnya akibat daripada pergerakan kerak bumi adalah gempa bumi dan tsunami. Baik, proses pertembungan dan himpitan antara perak telah wujudkan daya tekanan. Daya tekanan ini akan menghasilkan gegaran di kawasan sempadan perak. Jadi akan berlaku gempa bumi di kawasan itu. Sekiranya pertembungan atau gempa bumi ini adalah berlaku di dasar laut, maka akan berpotensi mengakibatkan tsunami. Kesan pergerakan bumi yang terakhir adalah pembentukan gunung berapi. Gunung berapi terbentuk apabila berlakunya pertembungan dua perak. Perak yang terangkat akibat pertembungan akan membentuk gunung dan rekahan. Manakala pertembungan dua perak juga akan mewujudkan zon benam. Salah satu perak akan terjunam ke bawah, seterusnya bertemu dengan lapisan mantel. Proses tersebut akan membentuk magma dan lava. Cecair magma akan keluar memenuhi rekahan pada perak bumi, seterusnya membentuk gunung berapi. Jadi, pergerakan kerak bumi akan menyebabkan hanyutan benua berlaku dan terbentuknya gunung lipat, gunung bongkah, gempa bumi, tsunami dan juga gunung berapi. Baiklah, seperti biasa, pelajar boleh cuba jawabkan kuis yang telah cikgu sediakan linknya di description video. Cikgu berharap kamu boleh cuba menjawab sehingga berjaya. Sekiranya video ini dapat membantu anda, jangan lupa tekan subscribe dan aktifkan loceng notification. Anda juga boleh sharelah video cikgu kepada kawan-kawan anda. Kita jumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye-bye semua!